Kenapa mata macam tu? Putih? Ni? Makan tak? Koko! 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 Handsome lah tu kononnya. Handsome lah. Handsome lah. Ha ni pun. Handsome. Alalalalala. Golek-golek pula. Koko! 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 Ini... Putih. Ada anak. Entah mana dia bawa lari anak dia sorok. Tau-tau macam dah tak ada anak dah. Koko. Wakanda. Ini tak tahulah dia orang tiga ekor ni. Padahal duk makan je kerja. Tapi bila keluar je belakang. Nyang-nyang macam tak boleh makan kalau orang tengok. Aduh macam-macam nak makan sedap je ni. Kan? Ni. Ni. Putih.